Kenapa saya menyertai di BPSS? Mari saya jelaskan. Bagi saya, ini adalah platform terbaik buat para pelajar di luar sana. Ia membantu para pelajar untuk menonjolkan diri mereka. Kita sudah terbiasa dengan sikap pemalu apabila di hadapan lensa kamera. Bukan bermaksud saya ingin berubah, cuma saya mahukan cabaran dan pengalaman yang baru. Setiap liputan adalah pengalaman yang baru bagi saya dan saya percaya segalanya amat bermakna. Pada masa yang sama, saya belajar ilmu dalam bidang penyiaran dan melawan perasaan malu apabila di hadapan lensa. Ia juga membuatkan saya sedar bahawa terdapat banyak kejayaan yang telah saya kecapi sepanjang penglibatan di dalam TV BSS ini. Inilah sebab kenapa saya sertai TV BSS. Take one and the last shot for 2020 and action. Harapan saya adalah TV PSS SMK Padang Kemunting ataupun lebih dikenali sebagai My Spark Channel terus maju dan TV PSS Terengganu terus melebarkan sayapnya ke seluruh Malaysia. Saya juga tidak lupa untuk mengucapkan terima kasih kepada cikgu saya iaitu Cikgu Wan Amirudi dan juga Cikgu Noraida. Begitu juga dengan kru-kru MySpark TV Channel. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pengasas TV PSS Terengganu iaitu Tuan Haji Akram. Sekian daripada saya Syafiq, pengacara Spark TV Channel. Spark TV Channel. Spark TV Channel. Spark TV Channel. Bye.